أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yang saya hormati Imam Al-Fadil Ustaz Haji Abbas Tuan Bilal Ustaz Nurin Yang saya hormati Tuan Pengarah Jawi Tuan Haji Arifuddin Al-Fadhil BK Dr. Baharudin Seterusnya para jemaah Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati kita Allah Ta'ala kata dalam Quran A'udzubillahiminasyaitanirajim إن الإنسان إن الإنسان خلق حلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا صدق الله العظيم سورة المعرش آية 19-21 قال الله إن الإنسان خلق حلوعا Allah Taala pesan kat kita Allah Taala kata sesungguhnya manusia diciptakan bersifat keluh kesah. Allah Taala tak berhenti di situ, Allah Taala sambung lagi. Iza sahu syarru kata Katalah Taala lagi manusia ni yang kata manusia ni bukan setakat dia diciptakan bersifat keluh kesah. Tapi apabila dia ditimpa kesusahan dia berkeluh kesah. Wa iza khairu manua. Allah Ta'ala sambung lagi Allah Ta'ala kata wa iza khairu manua. Yang pertama Allah Ta'ala kata sifat manusia ni memang diciptakan dengan keluh kesah. Bila mana manusia ni dicipta dengan bersifat keluh kesah, bila mana dia ditimpa dengan susah, dia berkeluh kesah. Bukan setakat bila mana ditimpa susah dia berkeluh kesah. Dia juga wa iza massahul khairu manua. Bila mana mendapat kebaikan, dia amat kikir. Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan pada kita. Nabi kata al yadul ulya khairun min al yad sufla atau kama qad. Ibu ayah, pagi ini Nabi pesan pada kita Nabi kata tangan yang di atas yakni tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang di bawah yakni yang meminta. Ibu ayah yang saya kasihi. Dalam hidup kita ni ada beberapa perkara yang menyebabkan kita miskin. Dan pagi ni insya-Allah saya nak kongsi tentang empat miskin yang semua orang buat. Tapi sebelum tu buaya, saya nak kongsikan. Diceritakan ada seorang lelaki hidup dia sederhana. Dia ada satu rumah yang kecil, gaji dia taklah besar mana. Tapi Ibu Ayah setiap hari dia bangun awal Setiap hari dia senyum kepada isteri dia Setiap hari dia layan anak-anak dia dengan penuh sabar Dan setiap hari Ibu Ayah bila dia nampak jiran dia Dia angkat tangan Macam kita lah bila kita jumpa kawan-kawan Angkat tangan Bukan sekadar kita angkat tangan Kita angkat tangan, kita senyum Dan bukan sekadar kita angkat tangan, kita senyum Kalau dapat kita salam, kita salam Satu hari Ibu Ayah ada seorang kawan dia tanya Sebab kawan dia nampak dia tu begitu tenang Kawan dia tanya Mat Aku nak tanya kau satu perkara Macam mana kau ni Dilihat sangat bahagia Dilihat sangat tenang Dilihat macam tak ada apa-apa berlaku Sedangkan Mat, aku tengok nak kata kau ni kaya, kau ni taklah kaya mana. Nak kata kau ni mewah, taklah mewah mana. Jadi Mat pun dijawab. Dia kata apa? Dia kata, Awang, bahagia ni bukan pada apa yang aku ada. Oh, bila kena ayat tu sentak makan dalam. Awang, aku nak bagi tahu dekat kau, yang kau nampak tenang, yang kau nampak bahagia, yang kau nampak aku ni cool. Aku nak bagi tahu dekat kau orang, bahagia bukan pada apa yang aku ada. Tapi orang pada apa yang aku lepaskan daripada hati aku. Ibu ayah yang saya kasihi, hari ini kita belajar bukan tentang miskinnya harta tapi kita nak belajar, kita nak ambil manfaat, kita nak berfikir, kita nak merenung tentang miskin jiwa. Kita nak merenung tentang miskin hati, kita nak merenung tentang miskin akhlak. Dan kita nak merenung tentang miskin cara kita melihat hidup ni. Miskin-miskin ni yang paling menakutkan. Kenapa miskin-miskin ni yang paling menakutkan? Sebab miskin-miskin ni, miskin yang kita tak nampak. Tapi kita rasa Periknya setiap hari Ibu ayah yang saya kasihi Kadang-kadang Miskin ni datang daripada mulut Macam mana miskin ni datang daripada mulut Miskin datang daripada mulut Bila kita selalu mengeluh Allah Yang ni semua kena Baik yang mendengar maupun yang bercakap Semua Setiap hari kita mengeluh Letih lah Penat lah tak cukup duit lah selalunya bila mengeluh -le ni biasanya mudah kata duit lah kenapa nasib aku macam ni Allah hmm? habis lah. Allah Ta'ala sebut dalam Quran Allah Ta'ala kata sesungguhnya manusia itu dicipta bersifat gelung kesah Nabi pujuk kita Nabi kata barang siapa yang tidak bersyukur dengan yang sedikit kadang ibu ayah kita terlalu mengejar sesuatu yang kita nak tanpa kita memperdulikan apa yang telah kita ada kadang kita terlalu meminta sesuatu yang kita belum dapat sedangkan apa yang kita dapat yang ada pada kita kita tak langsung untuk mengambil aktibat Nabi sambung lagi Nabi kata barang siapa yang tidak bersyukur dengan yang sedikit dia tidak akan bersyukur bila diberi yang banyak Allah kadang mungkin sebab itulah Allah Ta'ala tak bagi apa yang kita minta bukan kerana Allah Ta tak mampu, Allah Ta'ala tak mampu nak kabulkan bukan kerana Allah Ta'ala tak dengar mungkin kerana kita tak bersyukur dengan apa yang ada kalau hari-hari kita makan kalau hari-hari kita makan tapi kita asyik komplain rasa tak sedap. Akhirnya tuan-tuan, lidah kita akan hilang nikmat makanan. Begitulah hidup. Kalau kita asyik mengeluh, kita asyik mm mm kita hilang nikmat yang ada. Ubatnya apa tuan-tuan? Syukur. Syukur semua orang boleh bercakap. Semua orang boleh bercakap, semua orang boleh bagi tahu syukur aku syukur, tetapi syukur yang sebenar kalau setakat bercakap semua orang boleh bercakap. Pernah tak kita tanya setiap pagi apa satu nikmat yang boleh aku syukuri hari ini? Yang kedua ibu ayah, miskin boleh datangnya daripada tangan. Macam mana miskin datang daripada tangan bila kita hanya tahu terima kita hanya tahu terima dalam keadaan kita tak mahu memberi. Kita suka dapat bantuan, kita suka bila orang bagi. Tapi sebenarnya kita sendiri tak hulur pun. Allah Taala pesan dalam Quran, Allah Taala kata apa? Allah Taala kata dan apa sahaja yang kamu nafkahkan maka Allah akan menggantikannya. Hmm. Tuan, pagi ni kalau kita masuk dalam tabung masjid RM10 pagi ni kalau kita masuk dalam tabung masjid satu ringgit mata kita nampak apa mata kita nampak dalam kompet dalam dompet kita kurang tapi Allah Ta'ala berkata berlainan Allah Ta'ala kata apa Allah Ta'ala kata apa saja yang kamu nafkahkan maka Allah akan menggantikan persoalannya kita yakin kita tahu Nabi pesan, Nabi kata tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah tuan-tuan, kalau tangan kita ni selalu tertutup, selalu menggenggam kita tak buka untuk kita nak memberi, lama-lama apa pun tak boleh masuk, tangan kan eh? pegang tangan kita enggam kalau sentiasa genggam, bila nak masuk tapi bila kita buka tangan kita ibu ayah, bukan sahaja orang lain dapat, bahkan Allah Ta'ala ganti balik dengan lebih baik ubat ni apa? Kena latih Kena latih tangan memberi Bukan semestinya duit Kita bila sebut memberi Kita dalam kepala kita Membayangkan kena ada duit Bila kita sebut memberi Kita kena bayangkan Usin Sebenarnya memberi ini Lebih daripada tu Kita senyum pun kita Dikira memberi Kita pagi-pagi balik Sebelum Sebelum anak nak tidur Kalau malam Peluk anak Memberi dia tu Memberi kita bantu isteri kita memberi tak memberilah tu kita angkat pinggan memberi tak tu memberilah tu semua tu tanda jiwa kita kaya yang ketiga ibu ayah miskin dia boleh datang daripada mata bila miskin tu datang daripada mata bila hanya nampak salah orang tak nampak salah sendiri Allah habislah ya, kita hidup dalam dunia ni selalu teropong orang kita teropong semua orang dia teropong A, teropong B, teropong C, teropong D Dalam keadaan kita terlupa kita nak teropong diri kita Bila mana orang salah sikit kita nampak besar Tapi bila mana kita salah besar Kita anggap kecil Allah Ta'ala kata dalam Quran Balik nanti semak dalam surah An-Nur ayat 11 Allah Ta'ala kata Mengapa kamu melihat kesalahan orang lain? tetapi lupa kesalahan diri kamu sendiri Allah Nabi pesan Nabi kata dalam riwayat hadis Abu Daud Nabi kata seseorang mukmin adalah cermin kepada saudaranya Kalau cermin kita berhabuk tuan macam kita pakai saya pakai cermin mata kita di rumah pakai ada cermin kalau cermin kita berhabuk tentu kita hanya akan nampak kekotoran orang lain. Kita nampak orang lain kotor. Padahal sebenarnya yang kotor tu apa? Ni debu yang ada dekat mata kita sendiri. Jadi ubah dia apa? Kita kena latih bila memandang, bila menilai, melihat kebaikan orang tu dulu. Dan dalam masa yang sama kita lihat kesilapan sendiri. Bila kita pandang orang dengan kasih sayang bila kita pandang orang dengan penuh hormat Bila kita pandang orang tanpa judgmental Kita akan lebih mudah menjadi insan yang adil dan rendah diri Keempat ibu ayah Miskin dia boleh datang daripada hati Macam mana miskin boleh datang daripada hati Bila tak boleh tengok orang yang senang Ini yang paling parah bila hati kita rasa tak senang tengok orang lain Tak senang tengok orang bahagia Orang dapat kerja baru kita dah something wrong. Orang dapat beli rumah baru kita dah berasa satu macam. Orang dapat beli kereta baru kita dah mula rasa lain macam. Orang kahwin baru, kita rasa lain macam. Panas di dalam hati ni. Padahal itu pun bukan milik kita. Allah Taala kata dalam Quran dalam surah An-Nisa ayat 54. Allah Taala kata, "Apakah mereka hasad kepada manusia?" Allah Ta'ala tempelak kita ni, mak, apakah mereka hasad kepada manusia atas nikmat yang Allah beri kepada mereka Nabi pujuk kita Nabi kata jangan jangan saling dengki Nabi kata jadilah kamu hamba Allah yang bersaudara hadis web muslim dengki ni buaya ibarat satu api kecil yang ada dalam hati kita Mula-mula kita simpan Lama-lama dia akan hanguskan seluruh ketenangan jiwa kita sendiri Orang tu tak rugi apa-apa tuan-tuan Yang terbakar siapa? Hati kita sendiri Jadi ubat ni apa tuan-tuan? Angkat tangan Angkat tangan apa? Doakan yang baik untuk orang yang kita cemburu Doakan yang terbaik untuk orang yang kita hasad tu Doakan yang Yang kita suka kita doakan kepada orang yang kita cemburu tu kerana apa? Kita ucaplah tahniah walaupun sebenarnya hati kita tak sampai lagi. Tapi lama-lama bila kita usaha ke arah tu hati kita akan jadi lembut sendiri. Ujian kita bukan pada poket tapi pada jiwa. Ramai orang miskin tapi kaya jiwa sebenarnya. Tapi ramai juga yang kaya duit tapi dalam hati papa. Jadi jomlah kita ubah cara kita pandang. Yang pertama kita latihlah mulut kita untuk banyak bersyukur. Yang kedua kita latih juga tangan kita untuk banyak memberi. Yang ketiga kita latih juga mata kita untuk melihat keindahan pada orang lain. Dan yang keempat ibu ayah kita latih juga hati kita untuk tenang bila orang lain senang. Kerana kekayaan sebenar ibu ayah dia bukan pada berapa banyak yang kita ada. Kekayaan sebenar bukan pada berapa banyak yang kita ada Tapi berapa banyak tenang jiwa Kita ni bila tak ada apa-apa Mudah-mudahan mukadimah itu tadi memberi manfaat Ibu yang saya kasihi Kita sambung dalam bab masalah dalam solat Sambung dalam bab masalah dalam solat Hukum, apa hukum amalan orang yang meninggalkan solat dalam irsyad hukum siri ke-711. Ada orang tanya kepada mufti. Apa orang tanya? Macam kita bila kita ada masalah, kita tak faham sesuatu, kita tanya. Ibu ayah kita bila kita tak faham sesuatu, kita jangan diam. Kita ada ruang, kita ada tempat untuk kita bertanya soalan, apatah lagi yang berkaitan dengan masalah hukum. Dan antara tempat yang kita wajar tanya di kita di wilayah ni kita tanya kepada mufti. Satu hari orang tanya pejabat mufti, adakah orang yang meninggalkan solat amalan baiknya yang lain tak diterima? Oh. Satu orang ni dia mungkin tak sembahyang tapi dia rajin memberi sedekah. Dia mungkin tak sembahyang tapi bila masjid sebut nak buat gotong royong dia datang dulu. Dia mungkin tak sembahyang tapi bila dia nampak haji ke siapa-siapa nak datang ke masjid dia tolong tumpangkan. Contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dalam sebuah hadis riwayat Tabrani. Nabi kata, "Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-salah." Nabi sambung lagi, "Fa in salahat salaha lahu sa'iru 'amali." Nabi tak berhenti di situ, Nabi sambung lagi. Nabi kata, "Wa in fasadat fasada sa'iru 'amali aw kamal. Nabi kata sesungguhnya amalan yang mula dihisap atas seseorang hamba bila pada hari kiamat adalah salat. Nabi kata sekiranya baik salatnya maka baik segala amalannya. Nabi kata lagi kalau sekiranya buruk salatnya maka buruklah segala amalannya. Nabi kata lagi dalam satu hadis riwayat Tirmizi Nabi kata inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira fa in taqasa min faridatihi shay'un qala Qala Rabbu Azza wa Jalla Unzuru Unzuru Hal li'abdi min tatawu'in Fayukammala biha Man taqasa minal faridah Summa yakunu sa'iru amalihi ala zalik Auka maqal Nabi kata sesungguhnya amalan pertama yang dihisap seseorang hamba pada hari kiamat apa dia adalah daripada amalan salatnya jika baik salatnya maka berbahagialah dan berjayalah ia. Nabi sambung lagi Nabi kata jika buruk salatnya maka kecewa. Kecewa dan rugilah ia. Sekiranya salat fardunya tidak sempurna maka Tuhan maka Allah Azza wa Jalla berfirman kata Allah cek tolong cek periksalah Adakah hambaku ini menunaikan salat-salat sunat untuk menampung kekurangan salat fardunya itu? Oh, tuan-tuan. Kita bagus dah bila kita dapat salat fardu. Ada satu lagi yang kita jangan tinggal. Sebab ni Nabi sebut. Apa dia yang kita jangan tinggal? Salat sunat rawatib yang mengiringi salat fardu tu. Cuba lah. Tak mampu buat di masjid, buat di rumah. Tak mampu buat di sol pertama, buat di sol belakang. Kadang kita mungkin malu nak sok nak lepas solat fardu tu kita malu nak solat sunat di depan. Solat sunat di belakang. Sebab apa? Sebab Allah Taala kata adakah hamba-hambaku ini menunaikan solat-solat sunat untuk menampung kekurangan solat fardunya itu? Kemudian dihitung seperti ini jua pada amalan-amalan yang lain. Benarkah amal ibadah seseorang yang akan sia-sia jika dia meninggalkan solat? Walaupun hanya kadang-kadang Pernah tak lah kita tanya soalan pada diri kita Ish, aku Yang ni, persoalan ni nak memujuk diri Ada setengah orang sangka Dia tak solat Bila dia tak solat, dia akan datang satu putus asa Putus asa apa? Dia hari-hari dia buat baik Cuma ada satu benda, dia tak buat Apa dia, dia tak solat? Dia akan main satu rasa perasaan putus asa Ish, aku ni Allah Ta'ala terima lah Betul aku rajin sedekah, betul aku rajin tolong orang, tapi aku tak solat. Agak-agak amalan aku Allah, Allah terima tak? Kedudukan solat dalam Islam. Yang pertama ibu ayah, rukun Islam yang kedua adalah rukun Islam yang kedua. Selepas syahadah adalah solat. Yang kedua ibu ayah, amalan pertama yang akan dihisab di akhirat berdasarkan hadis tadi adalah solat. Apa hukum kita tinggalkan solat? Yang pertama, kalau kita tinggalkan dengan sengaja dan bukan setakat sengaja, kita sengaja dan kita ingkar tentang kewajipan solat. Yang pertama adalah kita tak solat, kita kata ah mana ada solat ni wajib, kita ingkar. Hukum dia kafir ya Allah, ini ijma' ulama. Yang kedua ibu ayah, apa hukum kita tinggalkan solat dengan sengaja? Memang kita tinggalkan solat, tinggal dengan sengaja. Tapi kita tak pernah mengingkari kewajipan tentang solat. Kita tetap bila tanya kenapa hang tak solat, kenapa kau tak solat? Ish, aku ni malas. Ha. Tahu tak wajib? Eh, tahu. Solat tu wajib tak? Wajib. Tapi kenapa tak buat? Malas. Orang macam ni tentu dia akan dihukumkan sebagai fasik. Fasik ni apa tuan-tuan? Fasik ni orang yang buat dosa-dosa besar. Dosa, dosa. Eh, tinggal solat tu dosa besar tak? Kan? Ya. Boleh semak dalam apa nama kitab Al-Kabair, Imam Az-Zahabi. Al Imam Az-Zahabi dia sebut dalam dalam kitab Kabair salah satu dosa yang merupakan dosa besar adalah meninggalkan solat. Tapi kenapa kita tak rasa apa? Sebab kita pandang solat tu bukan macam mencuri. Solat tu bukan macam berzina. Solat tu bukan macam membunuh orang. Apa pandangan ulama-ulama lain tentang salat pandangan tentang amalan lain yang pertama pandangan majoriti amalan lain tetap dikira oh masa ni. ni nak pujuk lah pandangan majoriti kata amalan lain tetap dikira walaupun salat ditinggal kerana apa? kerana setiap amal dinilai sendiri tapi ada juga pandangan yang mengatakan kalau kita tinggal solat, amalan lain tidak diterima. Yang ni pandangan siapa? Pandangan Ibn Qayyim. Apa Imam Ghazali kata pula? Imam Ghazali kata, nasib orang yang tinggal solat diserahkan kepada Allah. Boleh jadi azab, boleh jadi rahmat. Berpandukan kepada dalil surah Al-Zazalah ayat 7 dan 8. Allah Ta'ala kata, A'uzubillahimina syaitanur rajim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ صدق الله العظيم Sapa-sapa yang berbuat kebaikan seberat zarah nescaya akan dilihatnya dalam surat amalannya dan sapa-sapa berbuat kejahatan seberat zarah nescaya akan dilihatnya dalam surat amalannya Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata amalan pertama yang dihisab adalah salat. Jika baik maka berjaya, jika buruk maka rugi dan kecewa. Hadis riwayat Tirmizi. Kesimpulannya apa ibu ayah? Yang pertama salat adalah asas diterimanya amalan lain. Sekalipun kita dengar tadi perbahasan yang menyatakan sekalipun kita tinggal salat amalan lain tetap diterima, jangan memandang enting perkara itu. Kerana apa? Kerana solat adalah asas diterimanya amalan lain Yang kedua Ibu Ayah Meninggalkan solat adalah perkara yang sangat besar Jangan kita pandang tiga ke solat tu remeh Jangan Sebab apa? Sebab berdosa besar Yang ketiga Ibu Ayah Bila kita pernah meninggalkan solat Yang lepas telah pun lepas Apa patut dibuat? Pertama taubat Yang kedua cubalah qada semampu mungkin. Dan yang ketiga, jangan pernah tinggalkan yang akan datang. Yang lepas telah pun lepas, tapi yang akan datang cuba jagalah solat. Segeralah kita bertaubat dan kita qadalah yang mana pernah kita tinggal. Dan yang keempat ibu ayah, amalan lain tidaklah sia-sia sepenuhnya. Tapi kesempurnaannya sangat bergantung pada solat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته